الله أكبر الله. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Hai. Nama saya Pauline, saya ambil program Sarjana Pendidikan Sains dengan Teknologi Maklumat Batch 2019. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada awak dan keluarga walaupun di mana kita berada, tetapi semoga sihat dan sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ayuni bin Nahruddin, pelajar pasca Suwazah Fakulti Pendidikan Universiti Melaya, dengan ini mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Kami, pelajar Diploma Pascasiswa Zah Pendidikan Islam Universiti Malaya, sesi 2020-2021, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Perlu alam buat atum di khair. Bye. Maaf Zahir Batin. Hai, Assalamualaikum. Saya Hasnizan daripada DPP Fizik Universiti Melaya. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay home, stay safe. Hai. Nama saya Marilyn dan saya merupakan pelajar di DPP Fizik. Berita indah lagi berseri menjadi hiasan di Aidilfitri. Video dikirim pengganti diri, tanda ingatan tak layu di hati. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay safe, stay home dan selamat Hari Raya. Bye. Sekotak mancis, secawan madu, selautan kasih, seluas rindu. Salam lebaran, ucapan buatmu. Lepas PKP, tekan bertemu. Kami, pelajar DPP, Teknologi Pengajaran UM 2021, ingin mengucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya mewakili DPP Kejuruteraan sesi 2020-2021 ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Stay at home and stay safe. Bye. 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 Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Maaf Zahir dan Batin. Hai, nama saya Nur Dalila binti Zulkarnaini. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Akila binti Muhammad Ziauddin. Hai, nama saya Khairiyah binti Mat Noh. Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Zuleika binti Rahman dan kami dari Pendidikan Awal Kanak-Kanak Semester Kedua ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Nur Aisyah Fika daripada Fakulti Pendidikan, Pendidikan Awal Kanak-Kanak, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Ingat, PKP ni raya dekat rumah saja tau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aida Mardia binti Syaful Bahari dari program Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Stay home, stay safe. Hashtag kita jaga kita. Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Zarif Fazurin binti Abdul Halim dari program Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Ingat, stay home, stay safe. Kosong-kosong. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Noor Wardina Natasha binti Karen Nizam, pelajar Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Awal Kanak-Kanak Tahun 1, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua warga Fakulti Pendidikan dan Universiti Malaya. Saya Azmina dari kelas Pendidikan Awal Kanak-Kanak mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin, buat semua warga Fakulti Pendidikan dan Universiti Malaya. Stay safe dan healthy semua. Jumpa lagi. Anak harimau berlari-lari, sambil berlari makan roti. Video dikirim pengganti diri. Ampun maaf seikhlas hati. Selamat Hari Raya Aidilfitri dari saya, pelajar Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Bye. Assalamualaikum, saya pelajar daripada tahun 3 program Pendidikan Awal Kanak-Kanak. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Bye.
Kami pelajar tahun 1 kaunseling ingin mengucapkan Selamat Hari Raya IDPP, maaf zahir dan batin. Kami pelajar kaunseling batch 2019-2020 ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidil Fitri Maaf Zahir dan batin. Yeay! Selamat Hari Raya korang! Kami pelajar jurusan Counseling Universiti Malaya tahun ketiga mengucapkan Selamat Hari Raya! Kami mengucapkan Selamat Hari Raya! My name is Ruby. Hey guys, it's Afif here. Hi, I'm Aina. Hi guys, my name is Alisha. Hi, I'm Alfa. Assalamualaikum and greetings. This is Nur Fatiha and I... Assalamualaikum and a very great day to all of you. You can call me Idora. Hi, I'm Jamie. Hi, it's Jehui here. Hello and Assalamualaikum. I'm Nisa. Hi, Assalamualaikum. My name is Nuri Haid. Hi, I'm Nuri. Hi, I'm Nuri Izzat. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya dan maaf zahir dan batin to all of my friends. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, Ali Fitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, especially to those celebrating. And I hope that you will have a good Raya this year despite the situation that we are currently facing. But nevertheless, I hope that you stay safe regardless of where you are. Bye-bye. Selamat Hari Raya and maaf zahir batin. Selamat Hari Raya. Bye. Selamat Hari Raya and maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Have an amazing and safe one this year. Selamat Hari Raya. So, to all my friends who celebrate Hari Raya, take care, stay safe and selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya to everyone and maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Hey, selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya to those celebrating. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Fatiha dan saya merupakan pelajar tahun kedua TASEL dan saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada warga Fakulti Pendidikan dan juga warga Universiti Malaya. Jangan lupa jaga SOP. Selamat Hari Raya.